kita dah habis dah topik pembezaan. Alright. So congratulations. Uh, kalau ada yang mana-mana homework yang belum siap tu pergi siapkan. Hari ini kita nak masuk topik baru, pengamiran. Um, pengamiran ni kita tak boleh langsung belajar pengamiran selagi kita tak belajar pembezaan. Okey. Ada sebabnya tu, sebab pengamiran ni sangat sangat berkait rapat dengan pembezaan. Sebab pengamiran ni adalah opposite proses kepada pembezaan. Contoh, kita ada campur. Kalau uh, songsang kepada campur, kita ada tolak. Kalau darab, songsang kepada uh, darab, bahagi. Ha. Uh, kuasa, eh, kuasa dua contohnya. Songsang pada kuasa dua tu punca kuasa dua. Kemudian kita ada pembezaan. Songsang kepada pembezaan adalah pengamiran. Jadi inilah dia pengamiran. <coughs> so pengamiran ni sebagai songsangan kepada pembezaan. Itu konsep yang paling utama sekali. Kalau yang ni tak tahu, ah, memang tak boleh buat apa dah. Ah, ini konsep paling utama ah, yang kita kena faham. Okey. Contoh kita ada ah, uh, um, satu fungsi polynomial macam ni. Y bersama dengan AX kuasa N. Kita buat pembezaan, kita akan dapat dy dx. Ah, ini formula yang kita dah guna selama ni. Banyak kali, banyak kali kita guna dah. dy dx bersamaan dengan NAX kuasa N tolak 1. Okey. Kalau kita buat pengamiran, kita akan dapat semula kita punya fungsi asal tu. Okey. Oh, so pengamiran ni dia nak dapatkan fungsi asal. Ah ya, dia nak dapat, dapat dapatkan fungsi asal. Dia terbalik kepada pembezaan. Gitulah, Ini fungsi polinomial, kita buat pembezaan kita dapat fungsi kecerunan. Ini fungsi kecerunan. Bila kita buat pengamiran kepada fungsi kecerunan, kita akan dapat semula kepada fungsi yang asal. Ha, itu dia. Itu dia punya uh, primary uh, primary punya fungsi pada pengamiran tu. Okey. Okey, tetapi pengamiran ada lagi fungsi yang beli yang yang tambahan selain daripada hanya membuat apa tu uh, menukarkan fungsi kecerunan kepada fungsi asal. Okey. Kalau kita buat pengamiran kepada fungsi asal, macam-macam ah, kita boleh buat. Kita boleh cari luas bawah apa? Luas uh, di bawah graf. Oi, oh, nampak macam Amar join. Sekejap eh. Ah, where is it? Ah, Amar. Assalamualaikum Amar. Waalaikumsalam Tigo. Ah, okey. Ingatkan 9:30 baru join. <laughs> ah. Tapi cikgu saya belajar ni tak ada apa-apa rujukan lah nota tak ada. Ha. Ah, ada. I see. Saya terima saja. Okey okey. So ni dalam perjalanan lah ni kot eh. Ha. Ah. Okey okey. Tak apa tak apa. Elok juga tu kalau dapat join first day sebab kita nak cerita tentang konsep paling utama sekali tentang pengameran. Okey okay, cikgu. Mau okay. cikgu. Okey okay, so okey. Okey tadi kita dah cerita dah tadi. Apa bah tu? Uh, basic konsep tentang pengamiran. Pengamiran ni ialah fungsi songsang kepada pembezaan. Okey, kalau kita buat pembezaan dari kita ambil fungsi polinomial, uh, kita buat pembezaan, kita akan dapat fungsi kecerunan. Okey. Fungsi kecerunan pula kalau kita buat pengamiran, kita akan dapat semula fungsi uh, fungsi asal garis lengkung tu garis lengkung ataupun garis uh, hubungan polinomial tu jadi itu dia eh? itu dia pengamiran okey kalau tak belajar pembezaan maka kita tak boleh belajar pengamiran ha itu prerequisite kalau nak belajar pengamiran mesti belajar pembezaan okey ini semuanya semuanya di dalam topik besar yang dipanggil sebagai calculus okey calculus ada tiga topik yang besar sebenarnya topik yang pertama had ataupun limit. Ha kita dah belajar dah limit dalam topik pembezaan. Hanya limit yang kita belajar masa topik pembezaan tu agak ringkas. Ha, tak tak habis, ha, tak habis. Ah ha, kemudian kita belajar pembezaan dengan agak detail lah. Okey, kemudian kita sekarang kita belajar pengamiran. Ha, jadi itulah dia fungsi, itulah dia apa itulah dia apa benda pengamiran tu. Okey. Alright. So dalam uh, untuk hari pertama ni saya nak minta kau guna sedikit kreativiti. Okey gunakan kreativiti. kalau lah kita boleh buat pembezaan pada satu fungsi kita cuba dulu tanpa menggunakan formula untuk mencari untuk menukarkan fungsi kecerunan kepada fungsi asal Okey Okey tanpa menggunakan formula bila kita dah dah perah habis otak kita macam mana kita nak tukar balik ke belakang eh macam kita nak mengundur kereta lah kita dah pandai dah bawa kereta pergi ke depan tapi sekarang kita nak undur ke belakang. Ha, undur ke belakang ni pun kena kena belajar juga. Sebab nanti nak corner kiri kanan nanti tak betul. Ha. Siapa dah ada lesen lesen mandu sekarang sini sekarang? Nombor, eh, mana ada? Korang tak ada lagi kan? Kau Korang baru 17 kan? Eh? Tak ambil tak boleh ambil lesen mandu lagi. Sorry. Okay, salah soalan. <laughs> Alright. <tuh> Jadi itulah dia. Okay. Okey, ni um, pengamiran sebagai fungsi, sebagai songsangan kepada pembezaan. Kita bagi contoh lah. Eh. Fungsi fungsi polinomial yang uh, yang biasa kita tengok. Y bersaing dengan 3X kos 2. Tolak 5X sambah 3. Kita buat uh, pembezaan, kita akan dapat terbitan ataupun uh, derivative. Okey, ni satu lagi perkataan yang saya jarang guna. Eh. Terbitan ni satu perkataan yang saya jarang guna masa... Masa topik pembezaan Tapi kalau saya kata Pergi cari terbitan kepada satu fungsi Kalau cari terbitan tu maksudnya Kita buat pembezaan lah Dalam bahasa Inggeris ni kita panggil sebagai Derivative Please find derivative for this function Bila Kalau dia suruh cari derivative tu Maknanya dia suruh buat Differentiation ataupun pembezaan okay? So kita dah biasa Dengan formula pembezaan Kita tahulah dy dx untuk fungsi ini batemeng 6x solat 5. Okey, benda ni saya rasa untuk kaum 3 dah boleh buat semua dalam kepala dah insya-Allah. Hmm. Kalau dah buat banyak-banyak dah banyak-banyak apa tu, exercise dah banyak latihan apa fungsi kecerunan nak cari ni senang sajalah. Alright. Pengamiran pula. Ha, pengamiran tu um, atau dia, dia punya perbuatan kita nak mengkamirkan. Kita akan dapat satu Anti-terbitan ataupun anti-derivatif Bila kita kamirkan fungsi kecurunan eh, Kita akan dapat balik fungsi yang asal Sama dengan fungsi yang kita Sebelum kita buat Sebelum kita cari terbitan tadi Okay So, pengemairan adalah satu anti-terbitan Sama lah juga kalau kita ambil uh, Fungsi gubahan macam ni fungsi gubahan fx 2x 3 kuasa 4 bila kita cari terbitan dia kita dapat 8 2x 3 kuasa 3 kita buat pengemiran kita akan dapat semula fungsi yang asal dan yang ini pula ini pula ini bukan polinomial yang ketiga ni bukan fungsi polinomial tapi ni dah agak kompleks sikit dah kita pun dah reti dah dah tahu dah macam mana nak cari terbitan untuk fungsi macam ni dan kalau kita buat antiterbitan uh, anti terbitan kita akan dapat semula fungsi yang asal. Okey. Move on. Rumus kamiran fungsi, uh, rumus kamiran tak tentu. <coughs> fungsi kepada pemala. Okey, maksud dia apa? Hmm, okay, macam ni eh. Uh, katakanlah kita ada satu fungsi linear. Kita nak cari dia punya dy dx, kita nak cari dia punya terbitan. Jadi kita kata d dx untuk satu fungsi linear, katakanlah 2x lah kita ambil yang mudahnya. 2x. Cari pembezaan kepada 2x, lagi kita cari terbitan untuk 2x kita akan dapat apa? Kita akan dapat bersama dengan 2. Alright. Next. Katakanlah kita ada satu lagi hubungan linear ataupun uh, fungsi linear. DDX untuk fungsi 2x tambah 3. Okey, apa dia pembezaan tu 2x tambah 3? 2. 2. Exactly. Sama macam kat atas tadi tu. Next. d dx, satu lagi fungsi linear. Lebih kurang sama juga. 2x tolak 5. Pembezaan ni dapat apa? 2 juga. 2 juga. Exactly. Hmm. So kalau kita nak uh, buat pembezaan kita buat macam ni. Okey. Ah uh, convention untuk pembezaan macam ni eh, kita panggil ni sebagai long S. Ha, nah, ini simbol dia. Kemudian kita berfungsi fungsi tu. Sekarang ni kita berfungsi fungsi pemala tau. Saya tulis sini fungsi, fungsi pemala. Fungsi pemala tu maknanya tak ada uh, tak ada apa? Tak ada X. Tidak ada pemboleh ubah. Hanya ada nombor pemala saja dua saja. Okay, ini yang paling simple sekali lah. Pengamiran untuk satu fungsi yang paling simple iaitu fungsi pemalar. Ha, macam ni kita bubuh. Kemudian kita bubuh dx kat sini. Ha, alright. So simbol pengamiran ni macam ni. Kita panggil ni sebagai long s. Long s tu huruf s lah. Long s. Okay. Long s. Macam huruf s tapi dia panjang. Okay. Pengamiran untuk fungsi pemalar 2 dx. Kalau kita buat kita akan dapat 2x Okey. untuk untuk fungsi yang ni lah fungsi yang kedua ni kalau kita buat pembezaan untuk 2dx kita akan dapat balik fungsi yang asal iaitu 2x tambah 3 Okey. yang ketiga ni fungsi yang ketiga ni kita buat pembezaan kepada 2dx juga semua sama tapi jawapan dia lain-lain Ah, -lain. ha. Jawapan dia apa yang lain? Nampak ada apa yang lain? Yang lain dia kat sini. Ini semuanya sama. Pembezaan untuk fungsi membelah dua semuanya sama. Pembezaan tu 2dx tapi result dia lain-lain. Sini pula tak ada langsung. Ha, ha. ni tak ada kira-kira lagi. -kira Belum lagi. Belum lagi kalau soalan tak ada macam ni, tak ada soalan macam ni lagi. Tak ada, tak ada soalan macam ni tak ada. <laughs> Risau. Ya, tak ada, tak ada. Belum lagi. Okey. Ini yang dia sebut sebagai pengamiran tak tentu. Dia tak tentu sebab apa? Sebab kita tak tahu nilai apa ni. 2x ni kosong ke tambah 3 ke tolak 5. Kita tak tahu. Sebab tu kita panggil sebagai kameran tak tentu. Alright. Katakanlah saya tanya. <coughs> Cuba cari pengamiran untuk uh, fungsi fungsi macam ni simple saja. Soalan saya. Cuba cari pengamiran untuk fungsi 5. Eh ya macam ni 5 macam tu bentuknya itu ruby. Sejak eh nombor 5 terhadap x. Okey bila sebut dx tu maknanya pengamiran pengamiran fungsi terhadap x kita akan dapat apa? Kita akan dapat apa? Ha. Okay. Untuk fungsi, uh, apa? untuk pengamiran tak tentu, bila kita ambil uh, fungsi pemalar dan kamirkan terhadap X, kita akan dapat 5X tambah C. Okay. Kalau kita ambil pengamiran negatif 6 terhadap X, kita akan dapat Negatif 6X tambah C. Ha. C ni ialah satu pemala. Pemala. Pemala yang tak tentu nilainya. Yang tak tentu nilainya. Tak tentu nilai. Ha. Okey. Okey. Simple saja eh. Rumus kamiran tak tentu untuk fungsi pemalar. Kalau kita bagi nombor, kamirkan terhadap x, okey maknanya dia akan dapat 5x. Ha, untuk untuk 5 lah. Kalau negatif 6, dia akan jadi negatif okey 5 eh, sorry. Pengamiran untuk 5 dx jadi 5x tambah c. Pengamiran untuk negatif 6 terhadap x jadi negatif 6x tambah c. C ni Cinggu. mesti ada. Ya. Yes. Kalau letak 6x tolak C boleh? Uh, 6x tolak C pun boleh. Sebab C tu kita tak tahu lagi nilai dia. Nilai dia positif ke, negatif ke. Tak tahu lagi. Tapi selalunya kita berbual positif lah. Positif uh, convention yang kita guna. Kalau berbual negatif pun tak salah sebenarnya. Tak salah sebenarnya. Tapi kita guna positif lah. Campur C. But C can be negatif. Boleh jadi negatif. Boleh jadi positif. Alright. So secara uh, generiknya. Dia punya formula untuk fungsi pemalar macam ni. Okay. Long S tadi tu, A, A ni pembalah lah. Uh, pengambilan terhadap X. Jadi, bersama dengan AX tambah C. Ah ha, itu dia punya formula dia. Ini kalau terhadap X, eh, ha, baru jadi AX tambah C. Okay. Kalau lah saya ambil fungsi lain, eh, uh, macam ni kita kan. Pengambilan 10 terhadap Y. Ha, kalau terhadap Y, dia akan jadi 10Y tambah C lah. 10Y tambah C sebab dia pengamiran terhadap Y. Ini terhadap X. Kalau negatif 5, DM. Ha, jadi, tolak 5M tambah C. Macam itulah. Okey, boleh faham so far? Hmm. Alright. Kalau nak kita nak verify betul ke tak... <coughs> Kalau kita nak verify betul tak Kita punya pengamiran kita buat tu Kita boleh check semula Contoh Katakanlah Kita ambil contoh inilah Kita bezakan 2X tambah 3 jadi 2 Kita kamirkan 2 terhadap X Kita akan dapat 2X tambah 3 okay, Kita boleh saja Nak verify Kita test balik dx terhadap 2X tambah 3 Dapat tak 2? Dapat dah sure lah jawapannya 2. Jawapannya 2. mesti dah, dah, dah pastinya lah. Kalau kita ambil yang ni pula, kita nak verify. Kita kata okay, d dx untuk fungsi 5x tambah c. C ni pemalar eh. Kita dapat apa? Besar dengan 5. Ha, kalau besar dengan 5 tu maksudnya betul lah pengamiran kita tu. Ha, jadi itulah kita kita nak verify, kita nak semak semula. Betul ke pengamiran aku ni? Kalau betul pengamiran tu kita buat balik pembezaan dia dapat tak apa tu uh, fungsi kecurunan dia semula hmm, kalau dapat maknanya betul lah tu hmm, ok bukan fungsi kecurunan dapat tak fungsi asal dia balik dapat tak lima semula itu kecurunan dia lah lima kan ha, kecurunan tu lima lah Okay. boleh faham so far? faham contoh Kamirkan setiap yang berikut terhadap X. Okey. Ini mudah. Soalan A. Kamirkan. Buat long S. 12. Terhadap X. Maknanya DX lah. Ha, jadi bersama dengan apa? Guna formula It tadi is. tu. Jadi 12X. Tambah C. Okey. Nak semak semula? Okey tak apa. Kita semak saja. Kita cari x balik. Untuk 12X tambah C. Dapat tak bersama dengan 12? Dapat of course. Jadi betul lah. Okey. Kita dapat balik 12 tu tadi. Okey. Alright next. Soalan B. Kamirkan 1 par 2 terhadap X. Okey. Long S. 1 par 2. Jadi X. Sama dengan 1 par 2 X. Tambah C. Kita semak. D D X. Setengah X tambah C. Bersama dengan setengah. Hmm. Okey lah tu. Maknanya betul. Okey. Yang terakhir. C. Kita nak kambilkan tolak 0.5. Okey. Tolak 0.5. Terhadap X. Jadi persamaan kan? Tolak 0.5 X. Tambah C. Jom kita semak balik. D dx kepada negatif 0.5 x tambah C. Jadi berapa? Jadi, tolak 0.5. Jadi betullah. Jadi betullah. Ada apa-apa soalan tak sini? So far? Faham. You. Alright. Ini uh, pengamiran yang paling simple iaitu pengamiran kepada fungsi pemalar. Fungsi pemalarnya maksudnya nombor saja 12. Okay. Uh, 12, setengah, negatif 0.5, 100 ke, 5.6 ke. Fungsi pemala yang paling simple. Tapi dalam exam sure lah soalan macam ni tak keluar. <laughs> soalan ini simple sangat. Eh? Simple sangat. <coughs> Okey. Rangsangan minda yang kedua. Ah, uh, yang ini yang tough sikit. Ya. Yang ini tough sikit. <coughs> Alright. Um, d dx kepada satu fungsi polinomial iaitu 2x kuasa 3. Okey. Dan juga d dx untuk satu lagi fungsi polinomial yang tak sama tapi agak serupa iaitu 2x kuasa 3 tambah 5. Dapat berapa? Satu lagi d dx untuk satu lagi fungsi polinomial 2x kuasa 3 tolak 9. Kalau kita cari pengamiran, cari pembezaan dia, terbitan dia, kita dapat apa? Kesemua ni. Pembezaan. 6X kuasa 2. Kesemuanya sama kan? Kesemuanya sama. Alright. So, kalau kita ambil semula di 6X kuasa 2, kita diberi, kita disuruh buat cari pengamiran untuk 6x kuasa 2 terhadap x. Kita akan dapat apa? Kita akan dapat. Ha, ya ni yang tough dia. Kalaulah sekiranya sekarang ni saya tunjuk ini tau. Saya tunjuk ini. Jadi kalau saya suruh cari pengamiran. untuk 6x kuasa 2, jadi tidak ada masalah. Tak ada masalah langsung untuk mencari pengamiran. untuk fungsi 6x kuasa 2. Iaitu sudah tentulah bersamaan 2x kuasa 3 tambah C. Sebab apa? Sebab kita nak mengundur balik je 6x kuasa 2 ni kepada fungsi yang asal. Ya. Eh? Kita mengundur balik. Tadi kita buat pembezaan, kita dapat 6x kuasa 2. Kita dapat pengamiran, kita undur balik. Undur balik, kita akan dapat fungsi ini. Hanya kita tak tahu nilai C saja. Okey. Jadi 2x kuasa 3 tambah C. Okey. Okey cuba serap betul-betul. Nampak tak dia punya pattern dia? Cuba tengok betul-betul. Nampak tak dia pattern? Saya tulis question sini. Nampak pattern. Pattern dalam bahasa Malaysia, Melayu apa dah? Ah uh, lupa lah bahasa Melayu apa. Nampak tak pattern dia? Corak. Ah, ha, corak. Nampak tak corak? Nampak tak corak? Rasanya, kalau saya suruh cari satu pangmeran tu fungsi yang lain bukan 6x2 boleh dapat jawapan tak asalnya Okey. cuba eh kita try 4x kuasa 3 pembezaan 4 kuasa 3 terhadap x dapat berapa rasanya siapa nak try fungsi apa kalau kita buat pembezaan dapat 4x kuasa 3 ha, itu maksud dia ha, macam mana saya nak tulis fungsi apa yang kita bezakan menghasilkan 4x kuasa ha, 3. ini dia. Bila kita buat pembezaan, kita akan dapat 4x kuasa 3. Sekarang kita nak mencari anti terbitan. Kita nak reverse balik. Kita dapat apa sebenarnya? Siapa-siapa sini boleh bagi tahu saya? Ada tak? Siapa-siapa boleh beritahu Fungsi apa yang boleh dapat macam Baik X A, eh, X kuasa 4 X kuasa 4 Very good Siapa? Megat eh? Baik Okay X kuasa 4 Tapi ni tak cukup lah Ini kamera tak tentu Kita kena tambah C X kuasa 4 Exactly Kalau kita buat pembezaan Kalau kita buat pembezaan Okay Saya saya padam ni sekejap eh Sebab saya nak ruang Kalau kita buat pembezaan semula pada tu mana dia? Ha. Okey. d dx kepada x kuasa 4 tambah c dapat berapa? Dapat 4x kuasa 3. Ha, jadi memang betul lah. Sama jawapan dia. Sama. Okey. Jadi betul lah jawapan yang Amagat bagi tadi tu. Betul. Okay. Ha, jadi ini dia tough part dia. Eh. Ini dia part yang saya sengaja nak buatkan dia susah untuk korang tiga dulu. Saya nak bagi korang susah dulu. Fikir dulu. Lepas ni baru kita buat cara senang. Kita akan buat formula. Tapi sekarang ni saya nak korang tengok dia. Tengok betul-betul pembezaan dan apa terbitan dan juga anti terbitan macam mana rasanya kita nak buat pengamiran ni? Tanpa ada tanpa ada formula, tanpa ada rumus. Okey, saya bagi satu lagi, uh, saya akan bagi dua lagi. Dua lagi contoh. Nak cabar minda sikit ya. Rangsangan minda satu saya bagi ni rangsangan minda. Nak rangsang minda kau orang dulu. Saya nak minta cari ah uh, pengamiran untuk 3t okey anti terbitan kepada eh, 3t kuasa 2 terhadap t ha dapat berapa tu agaknya cuba cari perah otak sekejap try satu persatu kalau kalau boleh ha dalam kertas uh, cikgu ya yeah. negatif 3 eh negatif t kuasa 3 tambah C. Eh, tambah A. Uh. Ah, tambah C. Ah, betul lah tu. Okay. Kita nak check. Boleh saja. Kita bezakan semula. Negatif T kuasa 3 tambah C. Dapat apa? Jadi negatif 3 T. 3 tolak 1. Jadi 2. Ha, ah, jadi betul lah tu. Mana betul lah. Sebab dapat semula fungsi dia yang asal tu. Okey. Okey. Yang contoh ketiga. Sebab eh uh, pastikan uh, otak tu dapat diperahkan ya. Eh. Sebab apa? Sebab lepas ni ada latihan. Ada latihan apa ni? Okey. Yang ketiga. Ah uh, ini susah sikit ya. Eh. 5x kuasa 2 terhadap x. Kamirkan 5x kuasa 2 terhadap x dapat berapa? tujuan rangsangan minda tu saya nak minta semua kamu untuk develop some kind of uh, rumus some kind of formula untuk pengamiran sebelum saya reveal formula dia hmm, macam mana ni cikgu ya yeah. 5 per 3 X kuasa 3 5 per 3 ah, X kuasa 3 tambah C siapa tu? itu uh, Akil Eh? Ha. Okay. Ha. alright. Okay, kalau nak tahu betul ke tak, kita cuba buat pengamiran. Okay. 5 per 3 X kuasa 3 tambah C Dapat apa, -apa? Alright 3 tu kita bawa ke depan Darat dengan 5 per 3 Dapat apa? Dapat 5 lah Okay Kemudian X 3 tolak 1 Jadi 2 Okay Pengambilan untuk C jadi kosong ha, Jadi betul lah tu Okay Dapat balik Very good. Okay. So, dah, dah nampak tak dia punya corak dia? Nampak dia punya pattern dia so far? Daripada contoh yang simple ni. Respond please. Nampak? Nampak? Si nampak. Okay, good. Good. Nampak? Itu very good. Okay, sekarang saya nak bagi latihan. Okay, Amar tak dapat buat latihan lagi, kot. Amar buat latihan dalam minda lah kot. Okay, ni dia dua uh, soalan 1 a sampai d soalan 2 a sampai d juga okey yang satu ni fungsi pemalar yang nombor 2 ni fungsi uh, fungsi polinomial okey cuba eh yang nombor 1 ni bacakan terus jawapan dia tak perlu tunggu lama-lama kat okey a Ah, D pula dah. Aduh. Ah, y bersama dengan 4 Jadi ah, Pengamiran untuk 4 terhadap X jadi apa? 4 4X Tambah C Tambah C Ok good B Pengamiran untuk tolak 3 Terhadap X Dapat apa? Negatif 3x tambah c. Negatif 3x tambah c. Alright. Good. C. Pengemiran 1 per 2 terhadap x. Jadi? 1 per 2x tambah c. Okay. Good. D. Pengemiran untuk 3 uh, per punca kuasa 2 bagi 5 Terhadap X Jadi berapa? Uh, ah, buat kat bawah jawapan dia 3 per punca kuasa 5X Tanpa C Ah, ok Good Betul Ok tu yang senang punya Sebab fungsi pembala Kita tengok yang susah punya pula Ok 3X DX Tolong bagi jawapan 3 per 2X uh -huh. Kuasa 2 X kuasa 2 Kemudian masih. Tambah C. Tambah C. Jangan lupa tambah C. Okay. Betul tak ni? Ha, kalau nak tahu betul ke tak, buat pembezaan. Dapat balik. Tadi siapa jawab ni tadi? Akil ke Megat? <coughs> Akil. Akil. Okay. So Megat setuju tak sejawapan ni Megat? Setuju. Setuju kan? Ya? Okay. Amar setuju tak Amar? Setuju je. Ya. <laughs> okay, okay. Alright. Okay, tengok soalan B pula. Okay. Very good. 3 per 4 X kuasa 2. Hmm. Cara X dapat berapa? Ha, ni susah sikit eh. Negatif 9 per 4 X kuasa 3. Tambah yeah, 9 si. per 4. Yeah. Sorry. 4. 9 per 4 eh. 4. Ha, 9, 9 per 4, 4, 4 X. X, kuasa 3 X tambah C. Si. Okay. Ha, uh, siapa yang bagi jawapan tu? Akil eh? Ha, ah, okay. Akil. Okay. Uh, um, Megat uh, setuju tak jawapan ni? Uh, sekejap juga saya tengah mem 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 memikirkan. mem mem Memikir Akhil cuba buat pembezaan Dapat dapat balik jawapan yang yang asal dia Ya yeah. Eh, tak pasti betul tak uh, Negatif 1 per 4 X kuasa 3 tambah C Negatif 1 4 ha. Huh. Okay ni Megat yang jawapan eh uh, Sekejap juga saya nak check balik <laughs> Hahaha nak check balik tak susah. Buat pembezaan semula je. Akhil cuba tengok. Rasa-rasanya jawapan Akhil betul ke jawapan Megat betul? Saya rasa Megat betul je. Megat betul kan? Eh? Megat macam mana betul? Betul ke jawapan Megat ke jawapan Akhil betul? Saya tengok betul je. Betul, je kan? Kalau buat pembezaan? Dapat. Dah dapat negatif 3.4 X kawasan 2 kan? Ah, dapat. Ah, betul lah. Jadi tu dah jawapan dia. Negatif 1.4. Okey. Negatif 1.4 X kuasa 3. Negatif 1.4 X kuasa 3 tambah C. Very good. Okey. Tengok D pula. Eh tengok C pula. Sorry. 5 T kuasa 4 terhadap T. Hmm. Sekejap ya. So buat T selalu jadi tak cantik. Hmm. Sekejap. 5T Ha okey, cantiklah sikit. Hmm, dah apa ni? Ah, uh, Ya. Yeah. T kuasa 5. Mhm. Uh -huh. Darab eh tambah C. Tambah C. Akhir okay, setuju tak jawapan ni? Setuju, setuju je cikgu. Ha, setujulah. Kalau kita bezakan semula, kita akan dapat balik uh, lima 5T kuasa Alright, good tengok D pula Last Tolak 3 T kuasa 4 Terhadap T Dapat berapa? C Ya yeah. Saya dapat Negatif 3 per 5 T kuasa 5 tambah C Okey Akhil okay, setuju tak jawapan ni? Setuju cikgu Saya dapat yang sama tak Alright ah, good Okey good hmm. Jadi ni rangsangan minda Objektif yang saya nak capai ni nak bagi korang dapat jawapan yang betul. Walaupun saya tak bagi formula lagi. Okay. Ah, sekarang baru kita nak tengok uh, formula dia. Bukan kita nak tengok. Kita nak cuba uh, derive formula untuk pengamiran. Okay. Tadi dah korang dah buat ransang minda dah. Rasa-rasanya idea tu dah hadirang kepala dah. Okey, Stick on it. Okay. Eh? stick that idea on your in your head tu buat masa ni sebab apa sebab kita nak dapatkan satu formula alright um, kita dah ada formula pembezaan dah melekat dah rasa dalam kepala formula pembezaan apa dia d kepada dx d x untuk fungsi ax cos n sama dengan n a x kuasa n tolak 1 Okey dan kita punya objektif ini formula pembezaan objektif kita nak cari formula pembezaan yang nampak lebih kurang macam tu Okey. ini pembezaannya formula kita punya objektif kita nak cari formula macam ni eh. AX eh, cos N juga pembezaan terhadap X ha, jadi apa dia punya formula itu yang kita nak itu kita punya objektif Okay. Dan kita tahu dah pengamiran ni adalah anti terbitan. Kita buat pembezaan pada satu fungsi polynomial ax cos n kita dapat NAX n ax cos n tolak satu. Bermakna step pertama yang kita nak buat step pertama apa dia? Step pertama tu dah kita kata pembezaan untuk ax cos n ni bersama dengan ax cos negatif satu maknanya sudah tentulah kita buat terbalikkan nax kuasa n tolak 1 terhadap x sudah tentulah persamaan ax kuasa n tambah c kan hmm sebab kita kata pembezaan dia bagi ni sudah tentulah kalau kita ambil ambil fungsi ni semula kita buat pembezaan pengambilan akan dapat ax kuasa n tambah c kan hmm sudah tentulah Ha. Okay. Tapi cuba tengok balik. Eh. Format yang kita nak ialah AX cos N. Tapi ini kita ada apa? NAX N cos N tolak 1. tadi yang uh, tak betul lah. Tak sama lah. Kita nak kena tukar. Kita nak kena reverse engineer formula ni. Ha, uh, reverse engineer ni perkataan yang korang kena tahu. <laughs> Uh, sebab korang nanti most likely kebanyakan jadi engineer kot. Huh? Kita punya objektif dia nak reverse engineer. Uh, reverse engineer. Engineer. Reverse engineer formula pembezaan ni kepada satu formula pengamiran. Okay. Kita kena buat uh, modification terhadap step yang pertama ni. Sebab okay, kita tackle satu persatu. Kita tackle satu persatu. Sekarang ni kita tackle yang ni dulu. Ini N tolak satu. Tapi kita nak N. Ha. Jadi kita boleh buat uh, modification. Modification kita nak buat apa dia? Alright. <tuh> kita. Kita tambahkan. Tambah satu pada N. Hmm. Yang N ni kita tambah satu. Maksudnya apa? Uh, maksud dia um, n tadi tu kita tukarkan jadi n tambah 1. Ha, itu maksud dia. Kalau n uh, kalau n kita tukar kepada jadi n tambah 1, mana kalau n tolak 1 dia akan jadi n lah. Ha, itulah maksud dia. Okey, jadi kita tukarkan n saja kita tambah 1. Alright, itu step 2 kita. Langkah yang kedua. Kita n tu, kita tambah 1. Jadi n ni, yang pertama ni, jadi n tambah 1. Okay. Ax. N tambah 1, korang tolak 1. Sebab n dah jadi n tambah 1. Okay. Dx sama dengan ax. Okay, jadi n tambah 1 lah. Tambah C. Okay. So far boleh ikut tak sampai ke sini? Boleh. Boleh juga. Alright, kita reverse engineer. Ingat tak kita reverse engineer sekarang ni. Method reverse engineer saja. Okey. Okey, tapi sini ada satu yang tak cantik, tak comel lah ni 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 ni. Apa benda ni? N tambah 1 tolak 1. Hmm, kita tak apalah. Kalau N tolak 1, eh, campur 1 tolak 1, 1 tolak 1 jadi kosong lah kan. Ha, jadi kita kata macam ni sajalah. Okey, apa ni? Jadi N sajalah situ terhadap X. Okey. So far, itu step kita yang kedua. Step yang ketiga. Ini step yang terakhir lah rasanya ni. Ah, kita comparekan sekali lagi bentuk ini dengan bentuk yang kita nak tadi tu. Apa bezanya? bezanya ada satu benda dalam fungsi dalam fungsi ni fungsi yang step 2 ni ada benda ni n 1 tu ada kat situ hmm jadi apa kita perlu buat apa kita perlu buat kita nak buang n 1 itu saja yang bezanya dengan aa, dengan objektif kita ni Objektif kita nak formula tu AX kuasa N. Tapi ni ada N tol campur satu. Jadi apa kita buat? Kita ambil semua ni. Kita ambil semua ni. Kita bahagikan. Dengan N tambah satu. N tambah satu lah. Alright. Okay. Maksudnya. Kita ambil balik formula tadi. Yang step tadi tu n tambah 1 uh, n tambah 1 ah, ax kuasa n dx bersama dengan ax n tambah 1 tambah c okay, kita bahagikan saja dengan n tambah 1 bahagikan dengan n tambah 1 c ni tak payah bahagikan dengan n tambah 1 buat c ni asalnya pemalah saja it's not important, tak penting buat masa ni kita letakkan sebelah, dia ada kat situ buat kacau je masa ni, C tu buat kacau saja sekarang ni. Nak berboh, uh, bagi N tolak 1 pun, tambah 1 pun tak ada masalah. Tapi buat apa nak berboh uh, uh, C uh, bagi N tolak 1? Dia pemalalah juga. Bagi N tolak 1 ke, N tambah 1 ke, N tambah 2 ke, dia still pemalalah juga. Jadi C hanya mengacau kita sekarang ni. Okay, so kita dah bagi dengan N tolak 1 bermakna ini bagi ni jadi uh, cancel lah kan. N tambah 1 bagi N tambah 1 jadi 1. Jadi dapatlah formula kita nak. Apa dia formula itu? Iaitu AX kuasa N DX bersama dengan AX kuasa N tambah 1 per N tambah 1 tambah C. Jadi ini dia, dia formula kita formula untuk pengamiran. Ha, tu dia. Jadi inilah cara kita dapat formula pengameran melalui cara apa? Melalui cara reverse engineer. Reverse engineer daripada formula pembezaan. Okey, boleh faham tak? Faham. Okey, Akil faham apa, Ah, uh, Akil? Ah, Faham juga Okey, good. Okey, Method yang baru saya cerita ni Jangan risau tak keluar exam pun Yang penting korang hafal formula ni Hafal Ataupun buat latihan mencukupi Kalau dah buat latihan mencukupi ni Tak perlu hafal pun Sebab dia sendiri melekat dalam kepala Okay Walaupun cara saya dapatkan uh, formula pengamiran ni tak penting Reverse engineer tak penting tapi dia penting untuk mendidik kepala kita mendidik akal minda kita untuk menjadi lebih bijak. Okey? Tak keluar exam. garanti tak keluar exam. Cara yang buat dapat formula ni, garanti tak keluar exam. Tapi kalau faham, very good. Okey, sebab dia akan membina merangsang minda kita untuk apa tu? Banyak lagi nak datang ni, topik calculus ni topik calculus yang kita belajar ni hanya peringkat SPM je tau. Peringkat peringkat apa pra universiti ada lagi. Susah lagi. jadi biasa-biasa kalah dengan proses pemikiran kita sekarang ni. Yang kita go through sekarang ni, kita biasa-biasa kan. Okey, nampak susah berpeluh buat. Tapi kita biasa-biasa kan dia. Sebab satu hari nanti dia akan menjadi satu skill yang sangat berguna. Sangat berguna ya itu uh, nasihat saya. Satu lagi kan eh, yang kita belajar dalam topik pembezaan hari itu iaitu topik had. Okay, topik had ni pun penting juga. Sebab itu adalah basis kepada calculus. Itu adalah first principle yang paling penting sekali untuk kita faham tentang calculus. Saya tak pasti topik had ni akan keluar exam ke tak sebab dalam KBSM silibus sebelum KSSM ni saya rasa tak keluar tau soalan tentang had ni tetapi sekarang ni uh, tapi KBSM dulu had ni kita tak tak sentuh banyak dalam KSSM ni had ni kita dah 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 sentuh lebih banyak daripada KBSM so kemungkinan ada keluar dalam exam topik uh, soalan tentang had uh, jadi a uh, had tu uh, formula pembezaan formula pengamiran biasa biasakanlah biasa-biasakanlah untuk fikirkan dia punya corak dia punya pattern okey cara nak reverse engineer tu cara biasa biasakan sebab nanti dalam pra universiti nanti dalam peringkat universiti kalau ambil topik yang ini lagi calculus nanti tu semua benda yang kita belajar ni semua rangsangan minda kita buat ni akan menjadi satu yang sangat-sangat berguna walaupun tak keluar exam untuk SPM okey ingat pesanan saya tau Alright. Ada apa-apa soalan tak? Tak ada lagi cikgu. Okay. okay. Uh, kita nak tengok contoh soalan. Kali ni kita akan guna formula yang baru saja kita derive. Okay. Formula tu apa benda? Ha? Lupa lah pula. Ha? Okay. Ax kuasa n dx adalah bersamaan dengan Ax kuasa n tambah 1 per n tambah 1 tambah c. Okey, ini formula dia yang kita akan guna. Okey. Mula-mula memang susah nak hafal. Lama-lama kalau dah buat latihan banyak, benda ni dah melekat dalam kepala dah. Macam pembezaan lah juga. Nak hafal formula tu susah. Tapi bila dah buat banyak latihan, melekat dah dalam kepala. Tak payah ingat pun formula tu. Dah tahu dah macam mana nak buat. Okey. A. Eh. Hmm x kuasa 3 terhadap x. Okey, kita tengok eh formula dia a kuasa n. Jadi a apa dia? Okey, sini a bersama dengan 1 lah. sebab pekali pada x kuasa 3 uh, tak ada pekali pada x kuasa 3. Jadi a bersama dengan 1. n bersama dengan apa? n dia sama dengan 3 lah. Dia punya indeks dia eh. Dia punya kuasa dia itu. Itu adalah nilai n. Okey. So, kalau kita guna formula tu, Kesemua ni adalah bersamaan dengan bubuh balik plug in balik dalam tu tadi A bersama dengan 1 tadi tak payah tulis 1 lah jadi X kuasa N tambah 1 3 tambah 1 par N tambah 1 3 tambah 1 tambah C jadi bersama dengan X kuasa 4 per 4 tambah C Okey. jadi itu jawapan dia kalau kita nak semak jomlah kita semak eh bukannya pengamiran Aa, uh, buat pembezaan. Cari terbitan kepada X kuasa 4 per 4 tambah C. Dapat berapa tu? Dapat 4 darab X per 4. Dapat X lah. 4 tolak 1 jadi 3 lah. Ha, jadi jawapan dia betul lah. Ha, jadi jawapan ni betul. Okay next. Soalan B kita nak cari pembezaan untuk pembezaan pula pengamiran untuk 2 per x kuasa 2 terhadap x ha ini dah jadi susah sikit sebab dia per x kuasa 2 ini bukan polinomial ni jadi tak apa kita boleh tukarkan pada bentuk apa 2x kuasa negatif 2 terhadap x ok Nilai A-nya berapa? Nilai A-nya 2. Perkali pada X kuasa negatif 2 tu 2 n nya berapa? n dia bersamaan dengan tolak 2. Okey. So, ini bersama dengan berapa? Guna formula tu boleh masukkan nombor tu a bersama dengan 2. Okey, 2 letak situ. x kuasa negatif -2 tambah 1. Negatif 2 tambah 1 Per N tambah 1 Negatif 2 tambah 1 Tambah C Jangan lupa tambah C Sebab ini kameran tak tentu Okey So jadi apa-apa? 2x kuasa negatif 1 per negatif 1. Tambah C. Iaitu bersamaan dengan okay, 2 dan negatif 1 ni maknanya negatif 2 lah. X kuasa negatif 1 maknanya per X. Tambah C. Okay. Nak check semula? Okay boleh. Kita check. Kita cari D. Oh, faded sangat. Um, mana dia? Ink. Okay. Okay kita cari balik d dx kepada negatif 2 per x tambah c. Ini sama juga dengan d dx negatif 2x tolak negatif 1 tambah c. Okey, bersamaan tolak 1 darat negatif 2. Negatif 1 darat negatif 2 jadi 2. x tolak 1 tolak 1. Okey. Pembezaan untuk C jadi kosong Jadi bersama dengan 2 per X kuasa 2 ha, Jadi betul lah jawapan dia Okey, boleh ikut tak? Boleh. Alright eh. Okey. Ada apa-apa soalan tak? Nak tanya. Boleh. Tak ada eh? Okey. Reformasi Big. Boleh paham eh? Okey, ada satu caveat saja eh sekejap ya. Eh? Saya lupa nak bubuh dalam nota saya apa caveat dia? Ha, duplicate slide sekejap. Saya nak delete semua yang saya tulis. Okey. Caveat dia um, untuk formula yang baru kita tulis tadi, dia ada satu syarat dia. Uh, ha, AX n tambah 1 per n tambah 1 tambah C syarat dia satu saja n must not be negative 1 n tak boleh nilai dia tak boleh negatif 1 hmm itu dia punya syarat dia ha kenapa dia tak boleh negatif 1 ni Okay, jom kita cerita kenapa tak boleh negatif 1 katakanlah kita ada satu fungsi 5x kuasa negatif 1 okay, sekarang ni nilai n tu negatif 1 kan dx kita nak guna formula tu ok tak apalah a bersama dengan 5 n bersama dengan niti 1 ok kita letakkan plug in the number tu dalam uh, dalam uh, formula tu jadi a adalah 5 ok 5 x kuasa ok n adalah bersamaan n, n bersamaan tolak 1 jadi tolak 1 tambah 1 per tolak 1 tambah 1 tambah c so jadi apa 5 kuasa Tolak 1 tambah 1 jadi kosong. Okey lah. Kosong. Per kosong. Okey. Siapa boleh cerita kat saya apa akan jadi pada ni? 5x kosong, kosong kosong bagi kosong. Jadi apa? Siapa tahu? Tak ada siapa tahu? Tak tahu. Infinity. Hmm. Infinity. Okey, kita tengok. Kita guna kalkulator. Kita tengok nombor, kita carilah nombor 9. Kita bagi dengan kosong. Dapat apa tu? Dapat max error kan? Kalau saya ambil negatif 9, bagi kosong. Dapat apa, -apa? Dapat max error juga. Hmm. Okey. Infinity ke? Bukan infinity. Infinity tetapi jawapan dia tidak tertakrif eh tertakrif ar lah tidak tertakrif ataupun undefined tidak ada nilai mathematic fail matematik tak boleh nak proses bagi kosong divide by zero anything that divide by zero is an illegal operation. Divide by zero ni tidak boleh langsung. Even kosong bagi kosong pun jadi undefined. Okay. Tidak ada apa yang boleh bagi yang kosong. Bukan infinity tau. Bukan infinity. Tetapi tak tertarif. Tak ada apa. Matematik fail. Calculator mana pun, komputer mana pun, kalau divide by zero saja, habis tak boleh buat. Okay? Jadi itu dia punya syarat dia. Formula dia sebenarnya panjang ni. Dia mesti ada satu syarat je. N is not equal to negative one. N tidak sama dengan negative satu. Okay, boleh ikut? Boleh, cikgu. Alright. Alright. Okey, kita teruskan. Okey, sekarang petua penambahan dan penolakan. Okey. Uh, dalam topik pembezaan, kita ada ada petua penambahan dan penolakan. Macam inilah. Okey. D dx untuk fx tambah atau tolak gx akan jadi apa? ia akan jadi pembezaan untuk setiap ungkapan. Jadi dia akan jadi separated, dia akan jadi asing. Pembezaan untuk fx dan juga pembezaan untuk gx. Ha, contohnya macam inilah kita kata dulu. d dx untuk 5x cos 2 tambah 4x tolak, tolak 3 contohnya. Ha, jadi ini apa dia? Ini adalah pembezaan untuk setiap satu tu secara asing secara berasingan okey a uh, tambah d dx 4x tambah d dx tolak 3 uh, jadi kita buat secara berasingan so dapatlah 10x tambah 4 tambah uh, kosong atau tambah kosong tak tak perlu ditulis jadi begini alright uh, jadi itu yang dah kita buat untuk uh, pembezaan Okay. Pengamiran pun sama saja. Okey. Sama saja. Saya delete balik ni. Macam ni. Sama juga. Kalau kita buat pengamiran. Untuk. Uh, satu fungsi. Yang ada beberapa ungkapan di dalam dia. Ada fx. Ada gx. Jadi sama juga dengan. Pengamiran untuk. Setiap ungkapan di dalam fungsi tu. Secara berasingan. Okey boleh faham? kita ada contoh tak apa? Boleh faham tak? Boleh. Baik. Oh. Okey, contoh ni. Kita tengok a uh, A. Pengamiran untuk 3x kuasa 2 tambah 2 dx. Okey. Kita tulislah, okey, kita tulis secara bahasa Pengamiran untuk 3x kuasa 2 dx tambah pengamiran untuk 2 dx cari, Okey, guna formula tadi balik, apa formula dia uh, AX kuasa N DX, jadi persamaan dengan AX kuasa N tambah 1, per N tambah 1, tambah C Okey, jadi dia akan jadi uh, 3 X kuasa 3, per 3 tambah C, tambah uh, ini fungsi pemalar jadi 2X lah tambah C Hmm. Ada 2 C pemala kat situ. Tak kisahlah kita kira satu sajalah sebab sama sajalah. Okey, jadi bersamaan dengan apa? 3 bagi 3 jadi 1. Jadi x kuasa 3 tambah 2x tambah c itu dia jawapan dia. Okey. Kita tengok uh, B. B. Lama faded sangat. Ah. Uh, ambil warna hitamlah tak apa. SKB. Okey, ini panjang sikit. X tolak 2 X tambah 6 DX okay. uh, Cari mudah sekali kita kembangkan saja Kita kembangkan dia jadi apa uh, Jadi X Kuasa 2 Tambah 6 X Tolak 2 X Tolak 12 DX okay. Jadi bersamaan dengan okay, Kita buat pembezaan untuk setiap Ungkapan dalam tu x kuasa 2 dulu. Okey, x kuasa 2 jadi um, x kuasa 3 per 3. Okey, sebab n tambah 1 n tambah 1 jadi 2 tambah 1 bahagi 2 tambah 1. Okey. Uh, tambah 6 x kuasa 2 per 2. Tolak 2x kuasa 2, 2 per 2. Tolak 12x tambah C. Okay, jadi sama dengan apa? X kuasa 3 per 3. Tambah. Okay, 6 bagi 2 jadi 3. 2 bagi 2 jadi 1. Jadi dapat jawapan dah. Jadi ini dia uh, jawapan akhir untuk soalan B. Boleh ikut tak? Boleh ikut. Ada soalan? Alright, good. Okey, C pula. C. Okay. X kuasa 2. 3 tambah 1 per X kuasa 5. DX. Okey. Kita kembangkan salah. Kita kembangkan untuk memudahkan kerja kita. Jadi, 3X kuasa 2. Tambah 1 per X kuasa 3. Okey. DX. Okey. X kuasa satu per X kuasa tiga ni kita tulis untuk mudahkan kita. Kita tulis sebagai X kuasa negatif tiga. Alright. So, sekarang mudah dah. Kita guna formula dia balik. Tiga X kuasa dua. Okay. Jadi, tiga X kuasa dua tambah satu. Itu tiga per tiga. Tambah. Alright. Negatif tiga. Jadi X kuasa negatif 3 tambah 1. Alright. Negatif 2 lah. Per negatif 2. Tambah C. Okay. Tadi bersama dengan apa? 3 bagi 3. Jadi X kuasa 3. Alright. Ini tambah kemudian tolak 2. Jadi tolak 1 per 2 X kuasa 2. Tambah C. So dapat jawapan dia. Okay. Boleh ikut? Ya, uh, sekejap juga. Cikgu. Ya. Yeah. jawapan ni memang tak ya dalam dia tak ia, ni tak ya ni tak ya habiskan, tak selesaikan. Ah, ha, memang uh, buat masih ni memang macam ni saja jawapan dia. Oh, hmm, okey, macam tu saja jawapan dia. Okey, faham. Alright. Okey, good. Kalau faham okey, sebab kita nak buat latihan. Okey, ha okay. latihan ni kita cuba buat cuba buat semuanya lah kalau boleh eh uh, time kita ada berapa banyak kita ada lebih kurang setengah jam saja lagi sebelum pukul 10, 10 kita cuba buat latihan sebanyak yang mungkin kita boleh buat okey ada 1 2 3 okey kita buat nombor 1 dulu nombor 1 ni pun ada 8 soalan <laughs> alright okay, kita cuba formula dia apa dia ha formula saya letak kat sini just in case kau orang pun kena tulis dah atas kertas kau orang ya. Eh? AX cos n dx dan sama dengan AX x kuasa n tambah 1 per n tambah 1 tambah c as long as n bukan persamaan tolak 1 hmm. Q ya yeah. Uh, sekejap hmm uh -huh. Saya dapat X kuasa 3 tambah C Okay alright Sekejap eh X kuasa 3 tambah C Okay buat teruskan B Good Akhil dapat jawapan sama Hai cikgu Alright good Amar ni nanti bila balik rumah cuba buat latihan semua ya. Eh. Bagi cekap ya. Eh. Baik cikgu. Hmm. Cikgu. Ya. Yeah. Uh, saya dapat 1 per 3 X kuasa empat ataupun X kuasa empat per 3 tambah C. Okey. Betul tu. Boleh juga X kuasa empat per 3 boleh. 1 per 1 per 3 X kuasa empat pun boleh. Good. Saya dapat jawapan sama juga je. Okay, very good. Uh, C je, saya dapat negatif X kuasa 2 per 2 tambah C. Okay, good. C, saya dapat jawapan sama juga, juga Alright, good. Cikgu D saya dapat 2 per X tambah, tambah, C Okay good Cikgu yang D tu pun saya dapat jawapan sama Very good uh, E cikgu saya dapat negatif 3 per 2 X kuasa 2 tambah C Alright Uh, cikgu. Ya. Yeah. F saya dapat 2 punca kuasa 2 x kuasa 3 tambah c. Macam mana? 2 2 punca kuasa 2 punca kuasa 2 x kuasa 3 tambah c. Macam ni. Ha uh, cikgu. Hmm. Okey eh, tengok saya nak tengok f kejap eh. Untuk F ni, A dia bersamaan dengan 2. And dia bersamaan dengan negatif 1 par 3. So. 2X kuasa negatif 1 par 3 DX. Akan menjadi A. Iaitu 2. X. Kuasa. Eh negatif. Negatif. Negatif 1 par 3. Sorry eh. Negatif 1 par 3. Uh, cikgu. Ya. Yeah. Tu cikgu buat soalan G. Oh iya ke? Masya Allah. Hmm. Hmm. <laughs> Alright. Uh, sekejap Eh. Tadi dapat ni yang tadi kan? Dapat punca kuasa 2x kan? Punca Cik kuasa dua 2x kan? kuasa 3. Okay, okay, Salah mak. Sorry. Silap. Saya buat G ya. Eh. Alright. Okay. Uh, tak apa. Apa ni. Megat buat buat G pula. X 2 kuasa 3 X 2 kuasa 3, 3 macam ni uh. Alright Okay so tambah 1 3 per 2 3 X 3 per 2 3 per 2 tambah C so jadi 2 ah, ha, betul lah tu betul, very good ok kat mana Akhil saya kat soalan F soalan F, ok saya dapat 3x kuasa 2 tambah c Macam tu eh? Eh, sekejap dia Sekejap Boleh tukar bentuk Hmm Ah, cikgu Betul uh, lah kan? Hmm. Kenapa? Uh, bentuk lagi satu dia 3 punca kuasa 3 X kuasa 2 tangan C um, Macam ni lah basically eh. 3 Punca kuasa 3 bagi X kuasa 2 eh. Baik hmm, Boleh juga Boleh juga Secara jujurnya, ini jualan uh, jawapan megat macam ni okey, boleh diterima. Secara jujurnya saya saya sendiri preference saya saya suka macam ni lagi. Saya suka kuasa dua per tiga. Dia memudahkan kerja saya sikit. Dua-dua boleh. Dua-dua pun boleh. Dua-dua pun boleh. Baik. Akhil kat mana Akhil? Soalan H. Soalan H. Okay good. So F dengan G sama eh. Jawapan? Saya dapat semua sama dengan G. Okay good. Soalan H. 嗯。<c oughs> hmm. Ha, hmm, H ni payah sikit eh. Tersangkut kat mana Megat? Akil. Ya, saya blank juga Blank terus <laughs> Ok cuba tengok skrin saya ni So far dah tahu tak Kuasa 3 ni maknanya Negatif Ok 3 kuasa 3 akan jadi 27 Betul tak? Negatif 27 kan? Betul juga Ok Kemudian kita ada X kuasa setengah Kuasa kuasa 3 semula Akan jadi 3 X kuasa 3 per 2 Betul ke tak? Betul juga. Okey. Kita bawa dia ke atas. Jadi negatif 27. X kuasa negatif 3 per 2. Dapat tak sampai ke sini? Sampai sini dapat ke belum? Tak dapat? saya blank terus tadi. Blank terus? Okey. Okey, sampai ke sini dah, dah mudah dah. apa, akhir macam mana Akil? Blank juga ke? Saya dapat 27.2 kali X kuasa kali X negatif 1.2 saya tak tahu nak buat apa. Ah, okey, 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 okey. Okey. Um, mungkin saya cerita ke sikit sinilah eh. Uh, mana dia? Tak payah berbuat ke pengamiran tu. Kita tengok kuasa 3 tu dulu eh. Kuasa 3 Ini sama dengan negatif tiga per x kuasa setengah kuasa tiga tan. so ni sama dengan negatif tiga kuasa tiga x kuasa setengah kuasa tiga boleh faham lagi? boleh ikut lagi? boleh ok negatif tiga kuasa tiga jadi negatif dua tujuh ok yang bawah ni ingat lagi indeks tak? indeks ingat juga ha, kalau ikut, ikut indeks dia macam ni kalau A kuasa uh, A pula dah. A kuasa M. Kurang kuasa N sikit lagi. Dia jadi A kuasa MN. So kalau X kuasa setengah. Kuasa kuasa 3. Maksudnya jadi X kuasa 3 per 2. Bersamaan negatif 27. X kuasa negatif 3 per 2. Sampailah step yang terakhir setakat yang saya tulis ni. Boleh boleh faham tak macam mana saya dapat tu? Uh, sampai situ boleh faham. Okey, kalau dah sampai sini boleh dapat pengameran, selesaikan pengameran tu. Guna formula tu je. Ya, jadi, Negatif 27 X kuasa Negatif 3 per 2 tambah 1 Jadi Negatif setengah Per negatif setengah Tambah C So sama dengan berapa 54 ah ha, 54 per Punca kuasa 2 bagi X Tambah C macam tu lah Ok Ok faham Alright Akil faham tak Akil faham juga saya tersilap tadi cikgu. Hmm, okey. Ini soalan pertama. Kita dah pukul 10 dah. Jadi soalan kedua dan soalan ketiga ni tolong buat dekat rumah eh. Alright. So, ada apa-apa nak tanya tak sebelum kita akhiri sesi hari ni? Eh uh, cikgu. Ya. Yeah. Bab ni sama macam bab pembizaan ke dia be? Dia apa? Panjang? Uh, uh, kesukaran dia. Uh, kesukaran uh. dia. Kesukaran dia depends lah. Sebenarnya kalau nak cakap tentang skop, tajuk pembezaan tu lebih besar skopnya. Sebab kita kena faham panjang. Proses kita nak faham kalkuler tu sangat panjang. Termasuk kita kena buat hard, eh, limit tu. Kemudian pembezaan. Pembezaan pun ada macam-macam. Pembezaan ada apa tu uh, fungsi gubahan ada rumus darab rumus bahagi macam-macam okey so kalau tak dapat buat tak pandai buat pembezaan tak boleh buat ni ha memang <laughs> tak pandai buat pembezaan tak boleh buat pengamiran ya yeah, memang betul alright jadi dua-dua ni topik ni kena kena master nak master pengamiran kena master pembezaan dia tak boleh tinggal pembezaan alright ha okey Okey, tetapi pengamiran ni ada sesuatu yang tidak ada dalam pembezaan. Iaitu tuat, uh, di akhir-akhir bab tiga ni akan ada kita buat uh, cari luas di bawah garis lengkung. Kemudian garis lengkung tu apabila dikisarkan pada paksi X atau paksi Y, dia akan jadi satu bungkah. Kita kena cari isi padu. Ha, jadi itu, itu dia punya skop untuk pengamiran. Kalau mengikut sejarah saya mengajar topik pengamiran ni taklah selama macam mengajar topik pembezaan. Pembezaan hari tu kita habis apa? 14 sesi kot eh. Lama tu. Pembezaan mungkin kita habis dalam 9 10 sesi macam tulah. Okey. Nevertheless, pengamiran is a big topic. Macam saya cakap hari tu lah. Dalam topik form 5 ni ada 3 topik yang sangat besar. Pembezaan, pengamiran dan fungsi trigonometri. Tiga topik ni yang besar. Memang topik yang tough-tough dia letak dalam form 5. <laughs> okay?